laa quwwata illa billahil al aliyyil azim makasih saudara pengerusi majlis dan bagi usaz Ismail usimi dan muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa taala segala puji-pujian bagi Allah Tuhan pencipta memilih dan pentadbir sekalian alam. Kita masih dipanjangkan umur dan kini kita berada di bulan Rejab. Di mana bulan Rejab ni kita semua sedia maklum berlakunya peristiwa Isra' wal Mi'raj. Jadi sebelum saya menyambung perbahasan ayat-ayat suruhan saya nak sentuh sikitlah beberapa pengajaran peristiwa yang agung ini Isra wal Mi'raj saya berhasrat untuk memulakan dengan firman Allah dalam suratul Isra surah ke-17 ayat pertama Bismillahirrahmanirrahim Subhanalladzi asra bi'amrihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir yang bermaksud Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya di malam hari yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa daripada Mekah ke Palestin jaraknya 1600 km yang kami berkati sekelilingnya bumi Palestin tu bumi yang banyak barakah bumi yang banyak melahirkan para anbiya berbanding dengan bumi Mekah keturunan Nabi Yakub, anak Nabi Ishak, cucu Nabi Ibrahim alaihissalam. Supaya kami memperlihatkan kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanda-tanda kekuasaan kami. Kita perlu ingat tidak ada benda yang mustahil. Apa yang dikendaki oleh Allah pasti berlaku. Tapi apa yang kita kendaki belum tentu lagi boleh berlaku. Hak kita tak mau Allah mau dia jadi. Tersungguhnya kami kata Allah Maha mendengar lagi Maha melihat. Sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam diisrakan, diperjalankan. Ada satu peristiwa yang berlaku berlandaskan hadis Imam Muslim kalau tuan-tuan dan puan ada kitab hadis Imam Muslim jilid 1 hingga 4 hadis yang nak baca ni hadis ke 137 di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda hurja saqfu baiti wa anabi makkata fa nazala jibril alaihi salam fa sadri thumma wasalahu mimma'il zamzam thumma jaa'a bi min zahabin mumtali'in hikmatan wa imanan fa fi sadri thumma atbaqahu rawahu muslim yang bermaksud bumbung rumahku terbuka lalu jibril alaihi salam turun masuk ke dalam rumahku melalui bumbung tersebut Kemudian lalu dibelah dadaku. Dikeluarkan hatiku. Dibersih dengan air zam-zam. Kemudian Jibril datang sekali lagi. Dengan membawa dulang emas. Talam. Dulang emas. Yang berisi dengan hikmah. Yang ilmu. Dan iman dituangkan ke dalam dadaku ilmu kemudian dituangkan iman setelah itu dadaku dijahit semula apa dia pengajaran sebelum nabi sallallahu alaihi wasallam diperjalankan Allah terlebih dahulu memperlengkapkan beliau dengan ilmu dengan iman kerana, saat lagi beliau akan dipertuntunkan dengan peristiwa-peristiwa yang tak masuk akal. Yang orang confirm tak akan percaya. Sewaktu Isra'at tu lah. Diperlihatkan kepada beliau syurga, neraka. Jadi apa pengajarannya? Kesemua kita juga sedang isrok, sedang berjalan kembali untuk bertemu dengan Allah. Jadi kalau dalam kehidupan di dunia yang sementara ni kita tak ada ilmu, hancur, musnah. Sebab kita akan bertemu dengan bermacam-macam masalah soal halal haram dosa pahala kita akan bertemu dengan orang baik orang jahat orang fasik munafik kalau tak ada ilmu kita nampak semua sama ya akhirnya binasa kehidupan kita ingat firman Allah dalam surah az-zariyat surah ke-51 pada ayat 50 dalil kita juga sedang israk fafirru ilallah. Maka mereka kata Allah berbondong-bondong datang kepada aku. Ni kita ni semua sedang berjalan ni. Cuma belum sampai masa lagi. Ha. Ni semua sedang berjalan kembali untuk bertemu dengan Allah. Bila tak tahu. Dalam perjalanan pulang ni. Kalau kita tidak menyediakan bekalan akhirat. Berdasarkan ilmu dan iman, pasti sengsara kehidupan kita di negeri akhirat. Maksud Nabi sendiri pun, Allah memperlengkapkan beliau dengan ilmu, hikmah. Ingat, orang menjadi baik, akan mendapat kebaikan apabila dia berilmu. Dalil, man yuridillahubihi khairan yufakihufiddin hadis Imam Bukhari dan Muslim. Sesiapa so, yang Allah nak beri kebaikan kepadanya, Allah anugerah kefahaman agama kepadanya. Bila faham agama, ada ilmu agama, maka pastinya akan lahirlah iman, keyakinan. Kita dengar kuliah ada syurga neraka, Fariqun fil jannah wa fariqun fis sa'ir. Sebahagian manusia akan masuk ke dalam syurga, sebahagian lagi dihumban ke dalam neraka. Kita dapat ilmu ada syurga, ada neraka, kita percaya. Eh aku tak mau masuk neraka. Maka pastilah yang akan lahir amal-amal soleh. Sebab itu asas manusia nak menjadi baik apabila dia berilmu pengetahuan agama. Nah. Kalau nak kuatkan hujah hadis, kita kemukakan dalil Quran. Surah Al-Baqarah ayat 269. Yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmah faqad utiya khairan katsira. ah dalam ni ada. Allah Subhanahu Ta'ala menganugerahkan al-hikmah apa dia Al-Hikmah? Al-Baqarah 269. Ayatnya. Di sini disebut. Al-Hikmah itu ialah. Kefahaman yang dalam. Tentang Al-Quran dan As-Sunnah. Al Bila seseorang itu memahami Al-Quran. Memahami As-Sunnah. Al dia ada iman. Dia mula amal. Dia jadi manusia baik. Allah anugerah Al-Hikmah kepada sesiapa yang Allah kendaki. Dia nak anugerah kefahaman agama pada sesiapa tu kerja dia. Ikut suka dia, kita akan boleh halang. Kan? Tak payahlah kita nak jealous. Dia tak mengaji di mana pun. Kan? Kami ni mengaji seberang laut. Ustaz tu mengaji seberang seberang sungai ya. Pihak kuliah dia orang ramai ya? Hmm. Kan? Contoh. Ustaz Azai Idrus tu. Bukan pilihan negara pun. Paling jauh petani ya. Tapi alim. Ada orang iri hati. <tuh> Awak lah perangai empat <pun>, macam no? tu. Saya sikit tak lorat. Kuliah kita ramai ke tak ramai yang penting saya menunaikan tanggungjawab mengajak tuan-tuan dan perempuan kepada Islam. Nah, ha? menyatakan kebenaran. Haram saya kata haram. Sama ada tuan-tuan dan perempuan nak terima tak terima, itu hak tuan-tuan dan perempuan. Bagi saya, esok tak akan ditanya lagi. Itu ha, cerita dia. Allah nak anugerah kefahaman agama. Allah pilih si Masya Allah. Jadi, kita pun perlu memiliki ilmu pengetahuan agama untuk memastikan dalam perjalanan pulang untuk bertemu dengan Allah kita tidak tersasar ataupun tidak tergelincir daripada landasan yang benar. Ilmu saja akan mengubah seseorang menjadi manusia yang baik apabila dia berilmu, dia yakin dengan janji Allah, janji Rasul, dia mula beramal, insya-Allah. Jadilah dia manusia yang baik. Itu ah, pengajaran yang pertama. Saya teringat kata-kata Sayyidina, Sayyidina Ali. Ha, ah, tu kalut nak lah, nak tutup tak boleh. <laughs> Man arada dunya fa'alaihi bil ilmi. Tak apa, saya bukan nak marah kok. Sebab <laughs> tu saya silent siap-siap. Kata saya punya niat tu ke Dia bunyi depan orang kelang kabut. Bukan tak reti jadi jadi panik. kan? <laughs> nah, ha, saya silentlah dua-dua. Man arada dunya fa alayhi bil ilmi. Wa man arada al akhirah fa alayhi bil ilmi. Wa man arada huma ma'a fa alayhi bil ilmi. Siapa yang nak yakni nak berjaya dalam kehidupan dunia dia kena ada ilmu dunia. Siapa yang nak berjaya di negeri akhirat dia kena ada ilmu agama. Siapa yang mau berjaya dunia dan akhirat dia kena ada kedua-dua ilmu. <tuh> ha. Ilmu dunia ni kalau dalam bahasa Cina dalam bahasa Cantonese sap sap soe lo. Ha. Mu man no problem. Ilmu dunia ni mudah ya. Belajar asap boleh tengok budak-budak lah. Cucu saya baru tiga tahun. Pandai yang datang ni. Dulu dia duk suruh saya buat Lah akak eh. Sampai-sampai rumah saya Bagi salam Sambang terih telefon Tok Wan Tiga tahun lebih Tu dia semua dah kerti Ilmu dunia eh. Ilmu agama tak dapat Macam tu Dia kena main mengaji Dia memang kena dengar Baca Menuntut Baru dia boleh faham Tu pun kalau dengar Tak mau fikir Rugi juga Sebab dia tak akan beramal Wa qalu Law kunna nasma' au naqilu fi ashabis sa'ir suratul muk surah ke-67 ayat ke-10 manusia yang rugi disebut dalam ayat ini ialah orang yang pertama tak suka dengar soal-soal agama kalaulah dahulunya aku atau kami mau mendengar dengar saya tak cukup au tolong fikir Ha, fikir sejenak Ustaz baca dari Quran hadis. Ustaz sebut nama kitab. Takkan tak betul ikut. Kerana sebahagian tak mau dengar. Sebahagian dengar tak mau fikir. Kuna fi ashabi sa'in. Tidaklah hari ini. Kami berada di dalam neraka sa'in. Ha, itulah balasan. Kita dengar. Ambil fikir. Semua kita dalam perjalanan pulang. Untuk bertemu dengan Allah SWT. Kemudian didatangkan buruk. Ah, ha, borok-borok. Satu kenderaan untuk para ambiak. Yang saya belajar sikit-sikit ni, Nabi Ibrahim AS pun naik yang tu. Dalam setelah uh, naik ke atas buruk, Entahlah macam mana, rupa bentuk dia. Uh, itulah yang Allah pertuntunkan bermacam-macam peristiwa yang Allah sebut dalam surah al-Isra. Peristiwa ini akan menjadi ujian kepada umat engkau. Ramai tak percaya. Jawapan dalam surah al-Isra juga di pertengahan ayat 60. Wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan linas. Dan kami jadikan pemandangan yang kami perlihatkan kepada engkau Muhammad akan menjadi fitnah menjadi ujian kepada manusia sebab tu bila nabi balik cerita keadaan syurga neraka begitu begini ramai yang tak percaya tambah pula pi habaq aku pi masjidil aqsa pagi ni aku balik ramai murtad 13 tahun berdakwah 40 orang yang memeluk agama Islam dengan peristiwa ini ramai yang murtad Tuhan sebut dalam Quran kita hari ni pun ada yang tak percaya peristiwa-peristiwa ni Tuhan sebut. Dan kami jadikan pemandangan yang kami perlihatkan kepada engkau Muhammad akan menjadi fitnah, akan menjadi ujian kepada manusia. Tapi kita senang saja. Tak usah ragu sebab ini ada dalam Quran. Quran adalah kalam Allah. Di antara yang dipertuntunkan oleh Allah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah tentang satu golongan. Ha, pasal bulan depan tak boleh dah. Hujung bulan dah. Bulan Syakban dah cerita lah sikit kan. Pasal tuan-tuan pun bukan ada kitab ni. Kan? saya baca sorang-sorang. Lah. Jadi saya baca lah sikit-sikit. Satu golongan yang memikul kayu api. Berat dah. Tak terangkat. Dia minta tambah lagi. Tambah lagi. Nabi tanya kepada Jibril. Siapakah gerangan mereka? Mereka adalah umatmu. Yang meminta. Untuk memikul amanah. Tetapi tidak menunaikannya dengan sebaik mungkin. Ingat. Salah satu yang dilarang oleh Nabi SAW jangan minta jawatan. Orang yang minta jawatan, kalau dia bukan ahlinya, Allah tidak akan memberi pertolongan. Cayalah. Tak kira lah jawatan. Apa pun. Nak jadi wakil rakyat ke? Saya tak minta, tak percaya, tanya Menteri Besar. Tengok. Saya dua kali, saya decline. Saya tolak pencalonan saya. Saya tak mahu. Kita tahu kita tak ada kemampuan nak memikul, nak menanggung amanah yang sebegini besar. Tapi kodok-kodar manusia tak boleh nak lawan. Dua kali tolak, kali kita tiga pun saya tolak, rang-rang-rang dia main balik. Loh, no. ish, sampai tahap itulah. Barulah saya terima. Itu pun sebab majoriti yang bermesyuarat pada malam itu, kita kena mesyuarat. Bukan boleh ikut kepala otak kita seorang ya, walaupun kita ketua. Yang mak berhormat MB pun dia mesyuarat nak buat sesuatu benda. Pegawai-pegawai bagi pandangan. Wa amruhum syura bainahum. Wa fil amri. Ayat pertama, Ashura ayat 38. Ayat kedua, Ali Imran 159. Tentang pentingnya bermusyawarah. Kita kata mesyuarat. Ha, sebelah sana hari ini, dia pun mesyuarat. Kafar. <tik> Hmm. Jangan minta kecuali ha, ada juga exceptionnya. Kecuali orang yang betul ahlinya katalah satu jawatan kosong. Kan? Hmm. Bendahari masjid. Oh. Hmm. Kan? Hmm. Saya minta boleh. Memang bidang saya bahagian account. Kan? Hmm. Sampai hari ni saya ada buat account lagi. Kotak ilmu saya hilang tak? Nah. Sepanjang tahun lepas 2023 siap dah. Siap bila? Awal Januari gitu. Ha, sepanjang tahun tu siap awal Januari. Nak mencorat bulan lima. hey, Ustaz Dan lagi ha? Sebagai okey rakyat, berdakwah dan sebab ahlinya. Memang bidang saya. Pusat khidmat wakil rakyat. Saya yang urus sendiri akaun. Saya tak pergi buat. Saya takut isu tersilap. SPRM saya balik awal. Sebab bila saya buat, saya senang nak cerita. Ini kok mana, kok mana, kok mana. Kok mana saya boleh bukti semua insyaAllah. Lepas tu jangan minta. Kecuali yang memintanya, ahlinya boleh. Kalau buka ahli terbiar nak jadi juga mendahari Pasal masjid duit banyak Kan? Kelang kabut habis Allah tak akan bagi pertolongan Sebab tu golongan ni mereka meminta Buah kayu api Tak terangkat Minta lagi Mereka mengkhianati amanah Iza haddasa kazaba Hadis Mutafakun alaih Ayatul munafiqi salasun Tanda munafik tiga idza hadatsa kadzaba apabila bercakap berdusta wa idza wa'ada akhlafa apabila berjanji mungkin janji wa idza tumina khana dan apabila diberi amanah mengkhianati amanah mengkhianati amanah yang kita pikul berdosa firman Allah suratul anfal surah ke-8 ayat 27. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَا تَخُونُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ وَتَخُونُوا أَمَانَتِكُمْ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ وَهَيَ آرَارُمْ بِرِيمَانِ Janganlah kamu mengkhianati amanah Allah dan amanah Rasul. Dan jangan kamu mengkhianati amanah yang diamanahkan kepada kamu. Sedangkan kamu mengetahui, yakni berdosa mengkhianati amanah. Syok terima jawatan. Syok terima tanggungjawab. Tapi tidak menunaikannya. Itu khianat. Nabi kata apa? Hadis Imam Ahmad. La imana liman la amanata lahu. Tak ada iman siapa yang tidak menyempurnakan amanah yang dipikul khianat adalah munafik jadi bila ditanya kepada jibril inilah umatmu yang meminta untuk memikul tanggungjawab tetapi tidak menyempurnakannya dengan sebaik mungkin yang kedua nabi mendengar Panggilan suara di sebelah kanan dan sebelah kiri. Muhammad, Muhammad. Muhammad, Muhammad. Jibril kata, Tuan Habar, jalan terus. Jangan duduk tengok. Jangan kamu menoleh ke kanan. Jangan kamu menoleh ke kiri. Lepas tu tak dengar dah suara tu. Mesti tak tengok dia jalan terus ya. Ibrahim kata itulah panggilan Yahudi dan Nasrani. Ih, ih, ih. Dalam keadaan seperti itu pun, Nabi tak tengok pun, umat dia ikut juga cara hidup Yahudi dan Nasrani. Cuba kita bayangkan, kalaulah Nabi tengok, belah kanan Yahudi, kiri Nasrani habis jadi Yahudi Nasrani. Dalam tak tengok ni pun, لَتَتَّبِعُنَّا sananalladzina min qablikum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'in hatta law daqalu fi juhri dabbin lattaba'tumuhum qulna ya rasulullah al yahud wan nasara qala faman rawahu muslim mana umatku di akhir zaman akan mengikuti jejak langkah orang-orang sebelum mereka sejengkal demi sejengkal, sehasta demi sehasta. Dan sekiranya kalau mereka masuk ke dalam lubang biawak sekalipun, umatku akan mengikuti mereka. Sahabat bertanya, adakah yang dimaksudkan itu Yahudi dan Nasara? Nabi menjawab, siapa lagi kalau bukan mereka? Haa. Hari ini kita tengok. Sistem pemerintahan Yahudi Nasara yang diamalkan. Sistem ekonomi Yahudi Nasara yang dipraktikkan. Sistem pendidikan. Sistem kemasyarakatan. Sistem perundangan Yahudi Nasara yang dimartabatkan. Kita sudah tertipu. Allah sebut dalam Quran. Al-Baqarah. Untuk menguatkan hujah hadis Imam Bukhari dan Muslim tadi. Walantarda'ankal Yahudah walan nasara hatta tattabi'a millatahum dan selagi tidak akan Yahudi dan Nasrani sehingga kamu umatku mengikuti cara hidup mereka. Hari ini yang kita amal. Para tuan-tuan diperkenalkan tutup aurat ni kalau tak salah saya awal 80-an. Arkom yang mula tutup aurat siap pakai furdah Dah dia kata hantu kom-kom pula. Kita buat jahil macam tu, Ni apa ni yang pakai macam ni? Tudung labuh. Oh, rupanya ajaran Islam. Surah An-Nur 31. Surah Al-Ahzab ayat 59. Kewajipan menutup aurat muslimat. Untuk muslimat lah ni kami hadis tutup uh, pusat, ke lutut pusat sampai lutut perempuan an-nur Al 31 al-ahzab 59 kewajipan menutup tubuh badan nah kita rasa pelik oh tengok apa pakai macam ni ha ni bau pakat sedap alhamdulillah nah tak pakai fudah tak apa tutup aurat elok-elok nah tapi Mai zaman pula dia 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 dia, dia modify sikit. Ha, kan? Tak ada tudung labuh dah. Ada tudung bawai. Tudung tenggiri. Tudung ikan tamban kan. Ada apalah janji tu orang orat tu dah. Boleh. Nak pergi hilang antuk Gelaklah sikit. Tak gelak pun. Tuan-tuan dan perempuan, -perempuan ingat. Hadis Imam Bukhari. Bila kita mengaku orang Islam Kita tidak mau menerima mengamal sistem-sistem Islam Kita dimurkai oleh Allah Abu Qadun Nas ila Allah Man yabtari fil Islam Sunnatal jahiliyah Boleh jumpa hadis ini Dalam kitab tafsir Ibnu Kathir Surah kelima Al Al-Ma'idah Ayat lima puluh insyaAllah Ibnu Qasim mengkaitkan, merilitkan hadis ini dengan ayat Afah hukmal jahiliyah tiabun Wa man ahsanu minallahi hukma liqawmi yuqinun Kita ditipu beribu tahun dah Pak Ji. Ikut cara hidup Yahudi Nasara Hadis yang bermaksud Manusia yang paling dibenci oleh Allah, dimurkai Allah ialah ha dengar lah Allah. man yabtaghi islam sunnat al jahiliyah dalam kehidupan sebagai orang Islam sistem sistem jahiliyah yang diamalkan sistem pendidikan Yahudi Nasara kita di Kedah alhamdulillah sekolah tahfiz tumbuh macam cendawan terak ha nah salah sebuah Sekolah saya lah. Tahun ni genap 15 tahun. Rendah ada. Menengah lelaki ada. Menengah perempuan pun ada. Kita main daripada sekular. Akademik. Sekolah orang putih. Mengaji kolej Sultan Abdul Hamid. Jadi jangan terkejut lah. Saya fasih berbahasa Inggeris. Kan? Ilmu dunia penting. Sebagaimana Sedina Ali sebut tadi. Tapi kalau tak ada ilmu agama, rosak binasa. Halal haram, dosa pahala sampai tak tina nak beza. Kalau boleh ilmu agama, ilmu dunia pun tak pandai. Orang main juga kita. Tidak. Ha? Cuba kita pun boleh, dia pun tak pandai. Kan? Kan? Sekali itu cerita api sikit. Pengalaman. Kita pakai macam inilah, pi bank. Saya sampai offline. Offline. Pakai buku. Pasal akaun tu pakai buku saya tak ambil kad. Saya bagilah nak buat keluar duit sebab ada orang nak berhutang. Duit tak banyak pun. Ada lima lebih. Ya. Dia jawab kat saya syok. Tak boleh ambil. Eh hey, aku ni bekas pegawai bank weh. Hanya kan duk kelentong aku. Aku reti lah sistem-sistem perbankan ni Saya kata tak boleh jawab macam tu Kami ni pelanggan Ni saya bagi modal lah Selagi bank tu buka Kalau kita yang tak pakai kad kan, Boleh ambil duit kita Faham tak? Tak pakai kad mana baki tu sama Seperti dalam buku Tapi zaman lah tak mau bagi buku dah. Kan? Saya kata saat lagi aku telefon pengurus besar hangpa. Hangpa confirm kena marah. Dan hangpa mesti kena bayar dekat aku. Dia ketegar, iyek pula. Saya telefon terus. Tak apa encik letak, saya nak call, nak call cawangan. Hmm, kena marah satu cawangan. Saya pun masuk, saya nak tutup terus akaun ni. Dapat pun. Pasal saya ada ilmu dunia. Tu tak cerita lagi polis mai serbu ceramah saya. Polis pun balik awal. Sebab saya reti undang-undang, undang-undang dunia, lembaga persekutuan. Kalau saya boleh Quran, hadis, boleh ke depa? Ada polis. Polis pencen Jangan marah. Macam ada ya. kalau kata saya ni di dalam perlembagaan persekutuan Datuk Perkara 10.1a Tiap-tiap warga negara Adalah berhak Dan bebas Untuk bercakap Dan mengeluarkan fikiran Kan tui dia ya? Yang nak halang saya pada bercakap Saya apa Tengok lihat luar saya dah Warga negara ni Bukan bangla Ada nampak macam bangla Jadi nak buat contoh, kena ada ilmu. Ilmu agama. Ha, jangan cakap banyak. Nanti kita bagi siap dengan muka surat kot. Anduk peli Islam lebih kurang Menjadi kufur, saya boleh sebut. Ha. Kalau kita tak setuju, tak suka dengan undang-undang Islam ni, saya nak sebut muka surat 1358. Surah ke-47 ayat 8 dan 9. Ini pimpinan Ar-Rahman. Saat lagi dengar, saya baca Al-Quran saja waladhin kafarū fa taghallahum wa adalla a'malahum zalika biannahum karihum ma anzalallahu fa ahbata a'malahum cuba dengar apa akan berlaku kepada seseorang islam yang tak suka dengan syariat islam muka surat 1358 surah ke-47 surah Muhammad ayat 8 dan 9. Dan sebaliknya orang-orang yang kafir, kafir makna tidak beriman. Sama ada tidak beriman pada Allah, rasul, kitab, malaikat, hari kebangkitan, qada qadar tu kafir. Nak dalil Quran Al-Fatah surah ke lapan ayat 13. Ha, jangan main-main. Ini rukun iman. Yang wajib diyakini. Cuba dengar. Dan sebaliknya orang-orang yang kafir. Maka kecelakaanlah bagi mereka. Dan Allah mensiasakan amal-amal mereka. Kenapa ada di kalangan manusia umat Muhammad ini. Yang amal-amal dia menjadi sia-sia. Tengok dia abak. Berlakunya yang demikian. Kerana sesungguhnya mereka tidak menyukai apa yang diturunkan oleh Allah di antaranya mereka tidak menyukai hukum-hukum syarak yang diterangkan di dalam Quran hudud qisas tak mau lalu Allah menggugurkan amal-amal mereka ni saya baca ayat Quran saya baca hadis man raghiba an sunnati <Sessizuk> falaysa minni siapa-siapa tak sukakan sunahku dia bukan dari kalangan umatku boleh faham tak yang kata penting ilmu agama, ilmu dunia kena ada dua-dua. Ha? Jangan satu ya. Kan? Ustaz mahir Qur'an di, Tapi undang-undang dunia tak hati. Dia pemain main kita. Ha? Kan? Saya bukan kata saya hebat. Tak Boleh lah sikit-sikit. Saya ni ustaz besa-besa je. Jangan kita ditipu oleh Yahudi dan Nasara. Seterusnya. Nabi melihat atau di dipertuntunkan. Satu golongan manusia yang menghempap batu kepala kepada kepala mereka. Kepala depa depa hempak dengan batu. Pasal apa ni? Apa kesalahan mereka? Mereka dah mereka inilah umat kamu yang tidak solat. Ada seorang ustaz dia ni keturunan Indonesia. Dibesarkan di Arab Saudi dalam tuan-tuan boleh cari YouTube nama ni saya lupa lah. Dia baca hadis bainal abdi wal kufri tarkus salah. Perbandingan seorang hamba dengan kekufuran ialah meninggalkan solat. Dia kata apa? Saya terkejut. Tinggal solat Sengaja ke tak sengaja, kapiak. Keras semua, eh, Ustaz ni. Imam Al-Shafi'i kata, kalau kita mengaku itu satu kewajipan, cuma kita malas, pasik. Dia buka kapiak terus berdasarkan hadis tu. Keras juga no. Tapi nak abak mengilang, pasik ke kapiak ke masuk nakal tak? Orang fasik masuk nakal tak? Betul kan Eh? bagi al Quran. Jangan duk tohangguk tu daripada duk marah. Wa ammal ladzi fama wa humun nar as-sajadah. Surah ke-32 ayat 20. Dan adapun orang-orang yang fasik tempat tinggal mereka juga neraka. Para jadi pesanan saya semayang. Ha tak apa ada tafsir. Orang duk tanya kita ni nak kena semayang sampai macam mana ni? Nak kena semayam macam mana? Eh, kan banyak keringanan. Tak boleh berdiri duduk. Kan? Kalau kita bermusafir, Allah bagi kelonggaran. Jamak kosor. Khasar, boleh kosorkan solat. Kita jawab dengan firman Allah. Sebab tu saya hadiah tiga kitab ni kat sini. Sebab saya cakap ada sandaran. Bukan saya raika. Surah ke-15. Surat Al-Hijri ayat 99. Dengar elok-elok. Kewajipan mentaati segala perintah Allah ni sampai tahap mana? Allah berfirman. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Dan sembahlah Tuhanmu sehingga datang keyakinan pada kamu. Dengar ada tafsiran. perkara yang tetap diyakini kedatangannya ialah mati. Yang menjadi tunangan hidup. Ayat suci ini menegaskan tentang wajibnya mengerjakan ibadah semayang yang lima waktu. Ha, itu tengok dia sebut. Dan yang lain-lainnya haji ke keluar zakat ke puasa ke Selagi nyawa di kandung badan dan berakal siuman. Itulah tuan-tuan. Jangan duduk tinggal semayang, tak ketawa lah. Badan sihat, akal fikiran pun siuman, tak mau semayang. Kau, orang gila pun semayang tu. Jadi tak semayang, lebih teruk daripada orang gila. Tak percaya pun api. Nama apa? Hospital bahagia. Dia pun semayang. Tapi semua sengit. Ini dari Al-Quran. Surah ke-15. Surah Al-Hijri. Ayat 99. Kita bukan menghukum. Kalau sampai ke mati tak semayang, cerah masa depan. Tidak. Tidak. Tak berani jawab lah tu. Saya jawab. Ya. Kalau mereka tidak bertaubat sebelum mati. Tidak beramal. Confirm ahli neraka. Mana dari Al-Quran. Al-Mudasib. Surah ke-74 ayat 42 43. Ma salakakum fi saqar. Qalu lam nakum minal musallin. Penghuni syurga bertanya pada penghuni neraka, kenapa kamu berada dalam neraka ni? Kami dahulunya tak semayang. Makna dia sampai ke mati kok tak semayang. Confirm. Mana ustaz dia kata? Quran ke tak? Oh, tak percaya Quran kufur. Lah. Tetapi, ha dengar elok. Hari ni dengar-dengar ceramah syarih Dia pun taubat kan? Dia pun mula semayang Baru dan semayang zuhur mati Yang tu kita baca ayat Quran Ali Imran Surah ketiga Ayat 89 Dia taubat nang zuhur Dia, dia mula beramal Tapi umur dia pendek meninggal Illa allazina tabu Mimbar di zalik <Sessizuk> Wa aslahu Fa inna Allah haghafurur rahim. Itu hak Allah untuk mengampunkan dosa dia. Faham tak? Hak kita sekitar sampai ke mati. Tak semayang. Berat. Ustaz tu, Ustaz Arab Saudi tu, dia kata kafir. Dia ulang dua tiga kali. Dia cakap orang putih. Saya tak ingat nama dia apa. Dia ni orang Indonesia. Dia besar dan mendapat pendidikan di Arab Saudi. Memang kerah. Dia pergi Indonesia, dia ceramah. Depa buat apa tu? Dia tegok lala tu. Kan? Men. Ha, menyalahi sunnah Nabi. Ha. <laughs> dia kata, dia memang faham lah. Dia tu puak mana? Lah. Faham tak ni? Tak faham tu dah. Mua nak kena abang. Nabi dipertuntunkan lagi. Satu kumpulan manusia. Mereka menanam dan menuai dalam masa yang sama. Uy, hebat tu. Oh. Tanam, terus dapat hasil. Tanam lagi, terus dapat hasil. Agak-agak kau, apa dia amalan ni, bang? Ha? Apa dia? Jual cendol, eh? Itu yang Nabi cerita, balik-balik cerita bab-bab ni, orang tak percaya. Mereka yang berjihad dengan harta benda mereka pada jalan-jalan Islam. Jangan bakhil, jangan gedekut. Kan? Ha. Uh, bulan lepas saya bagi dah flyer kan. Tengok tak ada siapa masuk pun. Kan? Sumbang-sumbang lah sikit. Esok kita menuai dan menanam dalam masa yang sama. Tanam tuai, tanam tuai. Dari Quran. Al-Baqarah 261. Semua di sini tak ada kutipan tabung tak ada no? Kan? Ha, pasal rumah menteri besar, duit banyak dah. Tak payah kutip lah. Kan? Kalau surau masjid, confirm. Dia berjalan kan? Tabung tu. Tapi syok bila orang tolak tabung tu, dia buat-buat lena. Tapi dia pertama duk tengok sikit lah. Ha, tabung tu buka, dia buka. Mata. Jangan kedekut. Saya dah sebut banyak kali. Haji Bakhil pun tak kedekut muslimat. Bila cikgu murni pergi rumah dia. Dah musim ini tak tengok kah? labu labi? Ambui warak ustaz pun tengok. Cuma pesanan saya, setiap kali kita nak masukkan sumbangan sedekah kita dan tabung, niat. Innamal a'malu biniat. Nak masuk sengit ni? Ya Allah, panjangkanlah umurku dalam kebajikan. Ya Allah, Kekalkanlah hidayah dan taufik kepada aku. Sembuhkanlah penyakitku. Tapi janganlah bubuh seringgit. Minta kat Tuhan sampai seratus macam. Malu lah weh. Jangan minta ya. Amal. Nabi bersebut. sebut. Dawu marzakum bisadaqah. sadaqah. Hadis riwayat al-bayhaqi. Ubatilah penyakit kamu dengan sedekah. Niat lah. Oh, Bau-bau ni orang kata saya gastrik. Saya duduk sedekah saya niat, ya Allah kalau gastrik apa ah bagi baik dengan izin Allah baik. Tua-tua dah baru nak gastrik jenuh. Pala. Ha? Depa ni banyak menginfak, menafkahkan harta benda mereka. Seringgit tumbuh tujuh tangkai. Tiada setiap tangkai seratus biji. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kama habatan ambatas habatin ambatas sab'an sana bila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un 'alim al-baqarah 261 kelebihan orang yang bersedekah tanam tuai tanam tuai tapi kerana Allah saya ingat sekali nak peringat sekali lagi walaupun bersedekah pada bukan Islam kalau kerana Allah tetap dapat ganjaran pahala. Dalil Quran Al-Baqarah ayat 272. Boleh tak tu? Ha? Habak tetap kali ada hujah Quran, hujah hadis, takkan tak percaya aku. Eh, tak senyum pun tak percaya. Tak percaya main duduk sini, nanti ha? nak balik. Ha? Wa ma anfaqtum min syai' fa huwa surah Saba surah ke-34 ayat 39 Allah bagi jaminan Allah ganti ya apa yang kita belanja di jalan Allah Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq surah ke-16 surah An-Nahl ayat 96 Apa yang ada pada kamu habis apa yang ada di sisiku kekal hak tuan-tuan dan puan masuk entah bunyat untuk Penggunaan masjid surau ke tapi di lah sedekah sponsor yang terbaik yang saya faham berdasarkan hadis Imam Muslim dalam kitab Riyadhus Solihin ialah menaja orang menuntut ilmu agama bukan kata masjid tak bagus kan eh? bukan kata buat surat bagus sebab ada hadis si abang ni, dia dia mengungut nabi Aku tak larat dah nak support adikku ni Dia duk kira mengaji ya. Menuntut ilmu hampir tak mana pun dia duk ikut kata Kena ada perbelanjaan lah kan nak menuntut ilmu kan Nabi kata apa Hang dapat rezeki tu Pasal hang tajar dia ha. Ha. Boleh? Saya sedang menajar tiga orang pelajar Sejak jadi wakil rakyat Nah rezeki lebih kan? Sebelum ni tak jadi wakil rakyat pun saya makan cukup dah tuan-tuan tapi tak kaya lah. Saya sederhana ya, Cukup-cukup. Ngam-ngam. Kan? Hak lebih. Kita taja. Orang belajar. Seorang Meroko. Seorang Mesir. Seorang di Unisham. Tambah seorang lagi hari ni. Di Indonesia. Kan? Kita bagi takat kita mampu. Kerana Allah. Esok. Caya lah. Hak kita belanja. Kita akan menanam. Dan menuai dalam masa yang sama masya-Allah akhir sekali nabi menghidu haruman yang begitu bau yang begitu harum ha saya nak sebut haruman terindah itu lagu kan dah dengar haruman terindah Loh apa lagu tak dengar warak sungguh ustaz ni semua dia reti kan bau yang harum. Apa dia tu? Masyitah. Tukang sikat rambut anak Fir'aun. Wanita hebat. Kalau tengok baca Masya Allah. Kan? Dia pegang anak dia nak buang ke dalam. Belanga yang mendidih dengan minyak kan. Kata ustaz lah, kata guru sayang, saya yang saya duduk kuliah. Masyidah macam nak give up enggak. Dan sebab apa? Tak sampai hati nak tengok anak ni dia nak lempak. Tapi anak tu kata dia. Teruskan perjuangan bunda. Kita di jalan yang lurus. Oh, tu yang kuat sekali. Apa dia? Masyidah wanita yang berjaya mempertahankan akidahnya. Macamlah tujuh orang pemuda tu. Waktu pemerintahan di Kianus. Rum. Pemimpin ini mengajak rakyat menyembah berhala. Seorang demi seorang meninggalkan majlis tersebut. Masuk ke dalam gua. Suratul Kahfi Allah selamatkan akidah mereka. Allah tidurkan mereka. 309 tahun. Kalau dapat tidur lama tu, kak mau tak? Tak mau. Oh, eh, 309 tahun. Lepas tu mangkit balik lah. <laughs> Tapi kalau kita tidur, kak, memang tak mangkit dah tau. Ha, tidur 4 jam tak barang. <laughs> Kena tengok dalam uh, surah Toha kot, ayat 25. Nanti, nanti saya cari. Kok isu orang tanya. Yang 309 tahun tu surah apa? Kahfi ke ka, Toha kah? Ah. Ah. Kahfi. Ayat 25. Dan mereka telah tinggal tidur dalam gua mereka. 300 tahun. Dan 9 lagi. Mana? 309 tahun. Surah Al-Kahfi. Ayat 25. Ayat tentang mereka... Ayat ke-13 Innahum fitiatun amanu bi Rabbihim wazidnahum huda Sesungguhnya mereka adalah pemuda-pemuda yang beriman dengan Allah. Depa enggan dan tak mau menyembah berhala. Meninggalkan majlis. Mereka itu adalah anak orang-orang bangsawan. Lalu Allah tambah petunjuk pada mereka. Jadi bila sebut tentang masyita pentingnya menjaga akidah. Ha. Jangan goyang. Dia hampir-hampir goyang. Tapi anak dia beritahu. Jangan bimbang. Masya Allah. Akidah ni perkara pokok. Dia foundation. Kalau asas tak kukuh. Tiang pun roboh. Macam tak? Highland Towers. Dekat mana belah-belah. Kuala Lumpur itu. Yang rumah kondor tu kan. Untuh kan. Bila cek foundation dia tak cukup kuat. Kalau kita semayang kuat, akidah tak kuat. Bimbang tuan-tuan. Ada orang semayang. Tapi dalam masa yang sama, dia masih mempersekutukan Allah. Wa ma yu'minu aksaruhum illa wa hum musyrikun. Wa ma aksaruhum illa wa ma aksaruhum dan kebanyakan mereka tidak beriman kepada Allah. Illa wa hum musyrikun. Melainkan mereka ni tetap mempersekutukan aku. Ustaz, tahu apa, apa betul itu ayat Surah ke-12. Surah Yusuf. Ayat. 12. Ayat 106. Yang mana kita tak boleh nak baca tu kita semak. Nah. Ha. <tuh> nah. Memang nah, tak betul. -tuh wa ma yu'minu aktsaruhum billah illa wa hum musyrikun dan kebanyakan mereka tidak beriman pada Allah. Kenapa? Karena mereka tetap juga mempersekutukan Allah dengan sesuatu. Semayang tak tinggal. Tapi bak rezeki tak yakin di tangan Allah. Allah rosak Bimbang masa rezeki. Kalau nak kait dengan Isra' wal-Mi'raj jaga hubungan dengan Allah ni adik-adik ni ha, muda-muda ni tak kahwin ni saya pesan kat anak-anak saya menantu satu benda ya, jangan tinggalkan solat bak rezeki Tuhan jaga kita ihfazillah yahfazka kamu jaga aku aku jaga kamu jaga Allah jangan nak taat patuh segala perintah Allah suruhan kita buat larangan kita tinggalkan Allah jaga kita di antaranya solat jangan tinggal Dalil Quran Taha ayat 132. Wa amur ahlaka bis salah wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka. Dan perintahkanlah ahli keluargamu mendirikan solat serta bersabarlah di dalam menunaikannya. Kami tidak meminta rezeki daripada kamu tetapi kami yang memberi rezeki kepada kamu. Macam saya Allah. Dua kali tolak pencalonan tak mau. Rupanya rezeki saya. Tapi saya tak pernah tinggal semayang lah kan, tu nak abang. Kan? Hari ni tak semayang lagi ni. Duha ni. Ha? Uduk subuh dah. Okay, saya kata tapi semayang tali lah. Semayang tali yang kata aku warak pula. Memang warak apa tu. Kan? Jaga hubungan. Ni kalau tak batal ni saya semayang zuhur InsyaAllah. Kan? Kita biasa amal macam tu. Jadi tak dan nak baca kitab lah. Kan? Pasal mengambil kesempatan bulan yang mulia ni. Bulan rejab. Itulah sedikit sebanyak pengajaran yang dapat kita ambil. Daripada Isra. Apa yang dipertuntunkan oleh Allah kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Lepas tu dah sampai. Belum ke sepuluh ni. Jangan ya tutup buku lagi. Tak habis ni. Bila sampai ke Masjidil Aqsa, sebab saya tak nampak syekh usop main lagi kan boleh sikit lagi kan hadis muslim hadis ke 134 nabi bersabda bila aku sampai ke masjid al-aqsa apa yang dia buat thumma daqaltu masjidah sampai dah ustaz sampai dah ha so ustaz makan tu ha thumma daqaltu masjidah fasallaytu fihi raka'atain Thumma kharajtu faja'ani Jibril alaihi salam bi ina'in khamrin wa ina'in min laban. Fakhtartu laban faqala Jibril alaihi salam ikhtarta rawahu Muslim. Dengar lelo. Kefarduan semayang belum diterima. Setelah aku sampai ke Masjid Al-Aqsa, aku masuk ke dalamnya dan aku solat dua rakaat. Setelah selesai, Aku keluar dan Jibril datang sekali lagi kepada aku dengan membawa dua bekasan, dua mangkuk yang berisi dengan arak, berisi dengan susu. Lalu ku pilih susu. Jibril menyatakan kepada aku, pilihan Tuan Hamba tepat sekali. Tuan Hamba memilih fitrah. Imam An-Nawawi kata, fitrah ialah Islam. Cuba bayangkan, tengok kak. Kalau kata ditakdirkan, Nabi pilih arak, Ustaz Ismail pakat mabuk habis hari ni. Hak duk mengajak memata Nek julim. Dalam dia pilih susu pun kelang arak berlungguk-lungguk. Ni yang sedih ni kita tunggu dan lihat katanya dalam kitab. Kitab mana? Kitab WhatsApp Kerajaan Arab Saudi akan membenarkan penjualan arak. Apa nak jadi ni? Tuan Syah duk mengakulah habaq depa kata depa keturunan Nabi. Yang confirmnya keturunan Abu Lahab dan Abu Jahal. Awak Arak tak haram ke panggil Syekh. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihi ma kabir. Al-Baqarah 219. Dosa besar. Arak judi dosa besar, besar. Eh sedih bila baca. Dia pun nak menghalalkan penjualan arak. Kita tunggu dan lihat. Ini dah akhir zaman lah. Jadi, Nabi pilih susu, pilih Islam, agama fitrah yang akal fikiran siuman boleh menerima agama kita. Undang-undang peraturan yang kita amalkan adalah undang-undang penciptaan alam. Takkan nak silap kot. Boleh. Jadi minta maaf tak ada nak baca. Pasal apa? Modal banyak. Kan? Uh. Ni kalau nak cerita beramuah je ni. Ya, model banyak tu. Quran, hadis, Quran. Bila ada yang tu model tak habis. Tu kadang-kadang orang jelas tu. Lah. Mereka buat kuliah ada tiga empat orang. Tu pun kameramen lah. Kan? Ya. Tengok hari ni saya buat berapa ribu? Kat lima ribu orang. Dah eh? Termasuk yang tak main. Azhar Hidrus kalau live talikah lima ya. ribu. Ustaz Wadi empat ribu. Syekh Zana Asri tiga ribu. Saya lebih kurang lah enam ribu. Ibuanku maafkan aku lakukan hadha Wa astaghfirullahaladzimali wa lakum. Assalamualaikum. Wa rahmatullahi wa barakatuh.